What's up guys? Hari ini kita nak buat comparison antara tiga jenis CPU cooler. Okay, kat sini ada tiga jenis cooler yang aku nak try. First, ni AMD Wrath Stealth. Ni adalah stock cooler daripada prosesor Ryzen 5 2600. Ni pula AMD Wrath Prism, stock cooler daripada Ryzen 7 3700X. Dia ada RGB. Dia lebih besar, lebih tebal. Dia punya fan pun lagi besar. Lepas tu yang paling penting, dia punya bawah tu direct contact dengan heat pipe, tak macam yang ni. Ni entah. So, yang second. Yang ketiga, kita ada ID Cooling Frost Floor 240 Snow Edition. Warna putih. Baru smart. Bawah dia macam ni juga. Copper contact untuk bahagian base plate. Aku dah pasang mounting untuk AMD. Okay, test machine yang kita akan pakai lepas ni, Ryzen 5 2600, motherboard MSI B450M A Pro Max. Lepas tu 16GB RAM Hyper Fury X. Power supply Corsair VS550 550W. Dan graphic card pula XFX RX 580 8GB Black Edition. So, jom kita start dengan test. Alright, kita mulakan dengan Wrath Stealth stock cooler AMD. Round 1, fight! Kita menggunakan Realbench 2.56. Kita buat dia punya stress test. Dia ada running ekod yang minimum duration 15 minit. Right, ideal temperature 34 degree dan max temp 73 degree. Okay, kita cabut, kita pasang pula kita punya Wrath Prism. Kita tengok si cantik manis RGB color-color ini. Round 2, fight. Ideal temperature 32 degree dan max temperature 59 degree Celsius. Dan cooler ketiga kita, AIO Frost Floor 240. Adik manis si putih bersih. Ideal temperature dia 26 degree dan max temp sangat rendah 48 degree Celsius. So, itulah keputusan untuk kita punya test hari ini. Macam yang kau nampak tadi, untuk Wrath Stealth, ideal temperature 34 degree, max temperature 73 degree. Manakala Prism pula, ideal temperature 32 degree, max temperature 59. Dan Frost Floor kita, ideal temperature 26, sangat jauh. Lepas tu max temperature dia 48. Kalau kau ada extra budget, memang berbaloi untuk invest kepada all-in-one punya water cooling ni. So, harga dia pun tak mahal. Ni pun aku beli dalam 200 lebih. Kalau kau rajin cari Shopee, Shopee lagi. Lagi murah. So, okay. Itu saja untuk video kali ni. Ciao.